Assalamualaikum, Yosh Minna. Apa khabar semua? Harapnya semua dalam keadaan yang baik, sentiasa dimurahkan rezeki dan diberikan kejayaan di dunia dan di akhirat. Okey, hari ni kita nak borak pasal 7 karakter yang underrated dalam anime One Punch Man. Yang mana bagi pendapat aku, 7 karakter yang ada dalam senarai untuk dalam video kali ni, walaupun screen time diorang tak banyak dan potensi sebenar mereka jarang dipertunjukkan, tapi percaya ataupun tak, karakter diorang ni bukannya biasa-biasa tau. Dan diorang ni mempunyai potensi yang cukup tinggi untuk menjadi karakter yang cukup hebat dalam anime One Punch Man. So, untuk dalam video kali ini kita akan borak santai-santai je sebelum chapter 167 akan keluar mungkin pada hari Khamis ni kalau tak ada apa-apa masalah daripada pihak Yosuke Murata. Macam biasa, semua ni hanyalah pendapat aku semata je. Kalau korang tak bersetuju ataupun korang ada pendapat lain ke apa, just drop je komen kat bawah, okey? Tanpa melengahkan masa, jom kita start sekarang. Yang ketujuh adalah Metal Bite. Metal Bite ataupun Kinzaku Bato merupakan hero kelas S ranking nombor 15 dan dia menggunakan satu senjata iaitu pemukul baseball. Pertama kali kita dapat tengok Metal Bite beraksi sewaktu dalam Dark Matter Div Invasion event, yang mana pada waktu tu Metal Bite turut terlibat sewaktu menentang Metal Guard. Cumanya pada waktu ni kita tak dapat tengok lagi lah kekuatan sebenar untuk karakter Metal Bite. Secara jujur, first impression aku untuk karakter Metal Bite ni sebenarnya biasa-biasa je. Tak adalah teruja sangat pasal kekuatan beliau, disebabkan pada awalnya aku ingatkan kekuatan Metal Bite ni tak adalah special sangat pun kalau nak dibandingkan dengan karakter yang lain. Tapi semuanya berubah sekelip mata je sewaktu kita dapat menyaksikan Metal Bite mula menunjukkan potensi sebenar beliau sewaktu berhadapan dengan Elder Centipede dan juga Garo. Waktu match di antara Metal Bite menentang Garo tu bagi aku memang lain macam gila. Dan kalau ikutkan, sebenarnya Metal Bite tak kalah pun sewaktu menentang Garo, disebabkan di hujung pertarungan tersebut Metal Bite hampir je berjaya untuk menyerang Garo sewaktu Garo tengah leka. Tapi malangnya tindakan Metal Bite tu telah terhenti disebabkan adik perempuan beliau telah muncul kat sana. So bagi aku, untuk dalam match di antara Metal Bite versus Garo tu sebenarnya tak ada siapa pun pemenang, tapi advantage lebih kepada Garo. Cumanya power lah juga kan untuk karakter Metal Bite, disebabkan walaupun kondisi badan beliau pada waktu tu dah banyak terluka hasil daripada pertembungan sebelum ni, tapi Metal Bite tetap mampu untuk bersaing dengan kekuatan Garo. Dan satu lagi, aku memang respect gila dengan karakter Metal Bite sewaktu dia bergandingan dengan Ewoken Garo untuk berhadapan dengan Sex Centipede. Bagi aku, momen sewaktu Metal Bite bergandingan dengan Ewoken Garo merupakan antara momen yang terbaik dalam manga One Punch Man. Yang keenam adalah Glasses ataupun Megane. Mesti ramai yang dah lupa kan pasal karakter dia ni. Glasses merupakan hero kelas B ranking nombor 20 dan dari segi kekuatan beliau lebih kepada stamina, speed, physical, reflect dan juga durability. Glasses merupakan salah seorang mangsa yang pernah diselamatkan oleh Saitama dan dia juga merupakan bekas anggota Blizzard Group. Pertama kali kita dapat tengok Glasses beraksi sewaktu kumpulan hero dari kelas A dan juga B bergabung untuk menewaskan Garo. Dalam match tu kita dapat saksikanlah kehebatan Glasses yang mampu untuk keep it up dan bertahan dari serangan-serangan yang telah dilakukan oleh Garo. Walaupun dari segi kekuatan Glasses masih lagi belum mampu untuk bersaing dengan monster-monster yang lebih kuat, tapi aku percaya sangat disebabkan kata-kata semangat yang telah diberikan oleh Saitama dan dia pun terus berusaha dengan cukup kuat untuk menjadi seorang hero yang lebih hebat. So aku yakin sangat kalaulah karakter Glasses diberikan screen time ataupun development yang lebih dalam storyline manga, tak mustahil satu hari nanti Glasses mampu untuk menjadi seorang hero yang cukup hebat, mampu untuk menewaskan monster-monster ancaman demon ataupun tiger. Yang kelima pula ialah Suiryu. Suiryu merupakan seorang martial art yang menggunakan teknik Void Fist dan pernah memenangi tournament super fight sebanyak 5 kali. Aku tak tahulah nak cakap karakter dia ni sebenarnya underrated ataupun terlalu overrated, disebabkan first impression aku dekat karakter Suiryu ni, sebenarnya aku ingatkan karakter dia ni lah merupakan satu-satunya manusia yang mungkin mampu untuk bagi saingan terhadap Saitama. Sebabnya kalau kita tengok dalam anime One Punch Man season 2, aura karakter Suiryu ni lain macam tau dalam tournament super fight. Kalau Saitama berjaya tewaskan musuh hanya dengan satu tumbukan je, dia pun nak tiru juga Saitama. Dia tak naklah kalah dengan Saitama kan. Dia pun akan buat benda sama juga, yang mana Suiryu akan tewaskan setiap pihak musuh hanya dengan satu tendengan saja. Tapi bila sampai masa pertarungan terakhir di antara Saitama menentang Suiryu, dia punya expectation tu kan terus dia jatuh mendadak tau. Tahap kekuatan Saitama terlalu OP gila nak dibandingkan dengan kekuatan
kekuatan Suryo. Setiap serangan yang telah dilakukan oleh Suryo tak ada efek langsung pun terhadap Saitama. Silap-silap kan? Saitama siap boleh makan kuaci lagi bila lawan dengan Suryo. Cumanya tak dinafikanlah teknik martial art daripada Suryo memang cukup hebat dan dia mampu untuk bagi tentangan kalau berhadapan dengan monster ancaman demon. Bagi aku, kalaulah Suryo menjadi pro hero under Hero Association, aku rasa dengan tahap kekuatan Suryo dia layak je untuk menjadi hero kelas A ranking yang tinggi ataupun hero kelas S ranking yang paling rendah. Seterusnya adalah Mumen Rider. Bagi aku karakter Mumen Rider ni lah karakter yang paling underrated dalam anime One Punch Man, dan dia ni juga merupakan hero yang sebenar, tak kisah pun pasal ranking ataupun popularity. Dia tak kisah pun pasal semua tu tau, tapi selagi nama dia adalah sebagai seorang hero, dia tak akan berhenti cuba menyelamatkan orang meskipun dia berhadapan dengan monster yang jauh lebih kuat daripada kemampuan diri beliau. Mumen Rider tak akan pernah gentar dan melarikan diri sewaktu melihat orang lain dalam keadaan yang bahaya. Sebab itulah merupakan justice yang sebenar. Dia tak kisah pun kalau membahayakan nyawa dia sekalipun, Mumen Rider tetap akan berusaha dengan cukup kuat untuk menyelamatkan orang. Sebagai contoh, kita dapat tengok sewaktu berhadapan dengan monster Deep King dan juga Garo. Punyalah giginya si Mumen Rider ni kayu beskan untuk berhadapan dengan musuh, meskipun tahap kekuatan Mumen Rider ni tak adalah sekuat macam hero-hero kelas B ke A ataupun S, tapi Mumen Rider tetap langgar je untuk menegakkan keadilan. So bagi aku memang respect gila lah dengan karakter Mumen Rider ni dalam anime One Punch Man. Dan aku harap sangat satu hari nanti Mumen Rider akan dapat peluang yang sebenar untuk menunjukkan kemampuan yang dia ada. Bagi aku, Mumen Rider adalah lambang sebenar sebagai seorang hero. Alright guys, sekarang ni kita dah masuk ke top 3 pula. Yang ketiga adalah Speed of Sound Sonic. Karakter dia ni memang dah lama gila tak muncul dalam manga One Punch Man. Last kita dapat tengok Sonic muncul dalam manga sewaktu dia pergi makan Monster Cell tu lah. Tapi last Sonic ni bukannya jadi monster pun, malah lain pula yang jadi. Sebabnya cara dia makan Monster Cell tu, dia pergi masak tau. Padahal orang suruh makan mentah-mentah, tapi dia ni punyalah bengap, punyalah ya Allah, susah nak cakap pasal karakter Sonic ni kan. Dia boleh pula pergi masak, dia tak ikut cara panduan yang betul. Last memang jawabnya cirit-birit lah. Memang tidur 7 hari 7 malam dekat dalam toilet tu. Bagi aku, karakter Sonic ni memang cukup underrated dalam anime ataupun manga One Punch Man. Sebabnya Sonic telah pun menganggap Saitama sebagai rival dia. Walaupun tahap kekuatan Saitama terlalu jauh gila nak dibandingkan dengan kekuatan Sonic, dan Sonic sendiri sedar je yang sebenarnya dia tak mampu pun untuk menandingi kekuatan Saitama, tapi dia tetap akan sentiasa berusaha untuk mencabar kekuatan Saitama. Dia akan cuba untuk improve lah, walaupun macam mana sekalipun dapat serang Saitama sikit pun dia dah happy gila. Tambahan, percaya ataupun tak, refer dari One Sensei, kalaulah Sonic lengkap dengan senjata sewaktu berhadapan dengan Deep Seeking Monster, dikatakan Sonic tak ada masalah pun untuk menewaskan Deep Seeking Monster. Sebabnya tahap kekuatan dan kelajuan Sonic dah memang cukup layak untuk menjadi hero kelas S. Malah bukan takat tu je, One Sensei ada cakap lagi, kalau ikutkan pertarungan di antara Genos dan juga Sonic akan berakhir dengan seri. So dekat sini dah memang membuktikan tahap kekuatan Sonic mampu je untuk bersaing dengan hero-hero kelas S ranking nombor 10 ke 17. Kalau ranking-ranking atas lagi tu memang agak struggle dan memang payah gila untuk Sonic berhadapan. Yang kedua adalah Silver Fang. Surprisingly, aku memang tak sangka gila dengan performance karakter Silver Fang sewaktu dalam Monster Association R. Memang padu gila mat, tak kena dengan tua. Sebabnya betapa hebatnya teknik Water Stream Rod Smashing Fist yang telah digunakan oleh Silver Fang memang tak boleh nak dinafikan kenapa karakter Silver Fang layak untuk berada dekat ranking nombor 3 hero kelas S. Kita dapat tengok betapa hebatnya teknik Water Stream Rod Smashing Fist sewaktu Silver Fang berhadapan dengan Furagli, yang mana pada waktu tu tak ada seorang pun hero yang berada dekat sana mampu untuk menghalang keganasan monster Furagli. Tapi Silver Fang relax je tau, dia tak ada masalah pun untuk menewaskan Furagli. Malah bukan takat tu je, kalau ikutkan sebenarnya Silver Fang ada je satu lagi teknik yang cukup berbahaya untuk menewaskan musuh, iaitu Explosion Fist. Tapi Silver Fang dah memang bernekat dia tak nak menggunakan teknik tu lagi. Dan meskipun Silver Fang tak menggunakan teknik tersebut sewaktu berhadapan dengan Garo, tapi Silver Fang tetap mampu untuk bersaing dengan kekuatan Garo. So kiranya karakter Silver Fang ni paling sesuai lah untuk kita panggil dia sebagai otai masih berbisa. Yang pertama adalah Flashy Flash.
Flashy Flash merupakan hero kelas S ranking nombor 13. Walaupun karakter Flashy Flash dalam anime season 1 dan season 2 antara yang paling kurang screen time, tapi percaya ataupun tak, karakter Flashy Flash antara tumpuan utama sewaktu dalam Monster Association Arc. Flashy Flash merupakan pembuka tirai menentang monster ancaman naga sewaktu dalam misi untuk menyelamatkan Tario dekat bawah tanah, yang mana Flashy Flash telah pun berhadapan dengan dua monster ancaman naga sekaligus, iaitu Hellfire Flame dan juga Gelwin. Malah disebabkan kebijakan Flashy Flash menunggu peluang untuk menyerang mereka berdua, akhirnya Flashy Flash pun telah berjaya untuk menewaskan mereka berdua secara serentak. Tapi momen yang paling epik dan menjadi tumpuan utama dan tentulah sewaktu Flashy Flash terlibat dalam pertarungan 3 penjuru menentang Platinum Sperm dan juga Iwa Kangaroo. Betapa hebatnya Flashy Flash, walaupun Flashy Flash merupakan karakter yang paling awal tumbang, tapi kredit patut diberikan kepada Flashy Flash disebabkan dia masih lagi mampu untuk bersaing dengan kekuatan dan kelajuan Platinum Sperm dan juga Iwa Kangaroo. Jadi aku harap sangat untuk pada masa akan datang, One Sensei dan juga Yusuke Murata akan menonjolkan lagi karakter Flashy Flash dalam storyline manga One Punch Man. Sebabnya bagi aku agak sayang jugalah kalau diorang tak gunakan potensi yang Flashy Flash ada dengan baik. Jadi aku rasa sampai sini je lah kot video kita untuk kali ni. Aku harap korang semua enjoy dan penyampaian aku jelas. Aku nak minta maaf sangat kalau aku ada buat salah, tersilap cakap, terkasar bahasa. Aku nak minta maaf sangat. Aku hanya manusia biasa, tak lari daripada kesilapan. InsyaAllah kita jumpa dalam next video. Assalamualaikum, bye bye.